ulitin. Oke, kita sudah sampai di Kapitan TTDI. Lalu kita review makan di sini. Oke, let's go, Mami. Kenapa kau itu? Kita sudah sampai. Hari ini kita makan nasi dalca. Nasi dalca, Kapitan. Mak yang bakal berlabuhkan tirai. Cuma boleh entah dah. Okey, go dah. Okey, Rizky, kita makan mana? Kapitan. Aisyah tidur apa tadi? Aula Kisha. Adil Aira. Okey. Go dah. Mana Ayan? Ayan tidur. Mami dah kosak, ya? Ayan? Oh, jombol. Let's go, Ayan. Wih, laju dong pergi. Tak apalah. Kita jumpa di restoran. Vlog. What's up, Ami? Okay, kita dah sampai Kapitan. Jom, let's go. Wih, Mak, makan apa, Mak? Wih, dia punya lauk ni. Padu dah. Ayam bawang. Ini apa nak ayam bawang lah. Lamb shank. Jom kita duduk. Jom. Ada beja banyak. Kita berada di Kapitan. Sini boleh? 8 sini. Ada? Baby J one. Hello, daddy, hello. Okay, jom, let's go. Kita duduk. Okay, punya nasi, mana Akhir punya nasi? Akhir, ayam tai. Next. Yellow, apple, T-O-I. Telur sotong, ala nasi dalca habis. Guys, nasi dalca finish lah. Mami, order apa? Mami nak duduk tempat Aulia tak? Suat air. Mak, order apa? Tonton sama saya. Saya kombis. Akhirnya dah selesai doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzaban amin. Oh, roti dan cheese. Oh. Escape. Roti dan cheese. Ayam bad mood. Oh, dah makan udah, ya? Go, tu yang di Tandoori. Kabar dah tengah hot.
dia dah pandai berebut dan ID dia. Macam mana semua puan ti? Semua licin. Roti dan cheese licin. Aisyah? Ayat? Ayat pakai air pak tu. Ayat pakai air. Oh, mantap pun licin. Lalu makan tak habis. Inilah restoran Kapitan di titik air. Belakang dapur buat ayam tandoori. Aulia, jangan. Eno, makan ais. No good. Aisyah, okey tak? Buat tak? Aisyah. Aisyah. Okay, bye Kapitan. Okay, kita dah balik. Closing video. Oh. Aisyah, careful eh. Parking pun senang, kadang-kadang sini ada banyak kosong.